Dokumen Inisiatif Lelaki Kawam ILQ dilancarkan bagi memperkasakan golongan lelaki dengan ciri-ciri kepimpinan yang tinggi dalam usaha memperkukuhkan institusi kekeluargaan dan sosial. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Dato' Idris Ahmad berkata inisiatif itu berdasarkan kerangka wawasan kemakmuran bersama 2030 yang mementingkan pembinaan keluarga Malaysia melalui pelaksanaan Pelan Tindakan Sosial Islam PTSI dalam strategi pengukuhan institusi keluarga dan sosial. Inisiatif itu juga susulan terdapat beberapa kes yang dilaporkan media mengenai keganasan rumah tangga serta masalah dalam institusi kekeluargaan dan juga sosial yang dilihat mampu memberi kesan kepada negara sekiranya tidak dibendung. Turut dimaklumkan, intipati dokumen itu akan dilaksanakan secepat mungkin dengan kerjasama pemegang taruh serta pelbagai agensi agar usaha itu dapat disalurkan ke peringkat akar umbi, menerusi bengkel perkahwinan dan sebagainya.